Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mendedahkan peruntukan persekutuannya disalurkan kepada Terengganu sebenarnya lebih tinggi di bawah Kerajaan Madani berbanding kerajaan terdahulu yang dibentuk gabungan PAS dan Bersatu. Beliau menegaskan dalam pemberian belanja pembangunan untuk negeri ditakbir PAS dan Bersatu itu sebanyak RM1.59 bilion disalurkan kepada Terengganu tahun ini berbanding RM1.55 bilion tahun lalu. Katanya royalti petroleum dibayar kepada Terengganu juga bertambah semasa pentadbiran Kerajaan Madani berbanding ketika PAS dan Bersatu berada dalam Kerajaan Persekutuan yang menyaksikan RM399 juta dibayar pada tahun 2022. Justru tegas Anwar, tidak wujud istilah bahawa kerajaan pimpinannya bersifat zalim terhadap Terengganu memandangkan kerajaan telah melunaskan pemberian wang ihsan berdasarkan hasil petroleum 2023 iaitu sebanyak RM786 juta. Pemberian persekutuan kepada Terengganu selain wang ihsan pada 2022 ialah RM399 juta. 2023 kita tambah menjadi RM413.64 juta dan 2024 ada tambahan lagi. Zalim macam mana? Soal Perdana Menteri. Pada 27 November 2023, Ahmad Samsuri dilapor berkata kerajaan negeri pimpinannya hanya menerima RM510 juta royalti petroleum berbanding anggaran royalti petroleum atau wang ihsan dalam belanjawan 2023 berjumlah RM1.524 bilion. Anwar menegaskan kerajaan pimpinannya tidak pernah menahan atau menghentikan peruntukan kepada mana-mana negeri termasuk negeri ditakbir pembangkang. Perdana Menteri berkata beliau telah mengingatkan unit penyelarasan pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri JPM untuk memastikan peruntukan setiap kawasan harus diberikan kepada semua tidak kira PAS atau Bersatu. Perdana Menteri berkata Terengganu mempunyai jumlah rakyat miskin yang ramai dan kerajaan mengambil pendekatan menyalurkan terus peruntukan kepada mereka yang memerlukan tanpa melalui mana-mana ahli parlimen. Tahniah Kerajaan Perpaduan Madani. Terus bekerja untuk rakyat.